Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Takiyuddin Hassan memberi bayangan Menteri Besar MB Kelantan yang baharu dan timbalannya bukan daripada gandingan teknokrat agamawan. Bagaimanapun katanya pemimpin dipilih semestinya berpengalaman dan merupakan seorang daripada Esko sebelum ini. Katanya bagaimanapun ia terpulang kepada Sultan Kelantan Sultan Muhammad V memilih calon Menteri Besar yang mana selepas senarai nama dipersembahkan oleh Pesuruhjaya PAS Kelantan Datuk Ahmad Yaakob. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mesyuarat jawatankuasa harian PAS Negeri dan Pusat yang turut dihadiri Presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang lewat malam Ahad. Kenyataan Ahli Parlimen Kota Baru itu turut memberi gambaran nama timbalan Pesuruhjaya PAS Kelantan Datuk Muhammad Amar Ning Abdullah tidak tersenarai dalam calon yang akan dipersembahkan kepada Sultan Kelantan pada Isnin. Mengulas lanjut, Takiyuddin berkata soal calon MB dan barisan Esko juga sudah dianggap selesai. Jadi esok bagaimana kenyataan yang menghormat Datuk Utarakanan tadi, esok beliau sendiri akan angkat nama itu kepada perempuan Sultan. Dan saya dipahamkan majlis angkat sumpah pun dah ditetapkan tarikh, iaitu 15 Ogos. Buah Guli Yang Maha Mulia Sultan Kelantan terlebih dahulu melantik seorang adun yang pada pandangan baginda mempunyai kepercayaan majoriti di ahli-ahli Dewan Penanggung Negeri Kelantan. Jadi itu kuasa mutlak, Tuanku Sultan, yang tidak memerlukan apa-apa nasihat daripada mana-mana pihak.